musim genting. Jadi kita tak boleh pasang ekor. Eh, ekor pula. Tak boleh pasang radio. Kita ke musim genting dulu guys. Kita lihat genting di waktu jam sekarang 7 suku 7.15 minit pagi. Ya, nak pusing malam tadi tapi tak larat. Kita tertidur. Tidur. Kita pusing pukul 7 suku pagi. Lihat suasana keadaan Genting Highland di waktu pagi. Tanya bukit tadi. Tiket dia 150 ke kan? Dalam. Ha. Indoor. Outdoor. Eh, outdoor. Outdoor indoor. Oh, 150. Ha? Ya. Yeah. Thank you.
parking sini. Tu parking mana masa tu? Dalam bangunan yang biasa kita ambil kiri. Kalau pergi memang cari hotel Crocsford tu lah. Uish. Tak cari jalan nak pergi lalu lah. Signboard ni Zara Bukit tu tak main roller coaster. Genting Highlands.
dah sekarang tadi? Kita letak lagi. Tiba-tiba dia letak lagi Huh? Kita tadi dia tak letak lagi. Biasa kalau dia masuk ke kita drop force tu kan, kalau dia ada handle lagi. Kita cara kata tak letak lagi di tiba-tiba dia tak ada. Tiba-tiba dia tak ada. Skyward eh? Hotel ni depan ni ada sama syarikat Genting Skyward.
kawasan Kirau tu.
Genting, gang. Jom datang ke Genting Highlands. Let's go ke Genting Highlands.